Sabia. Tengah ambil. Oh. Ai macam janji mahlega. Ada ada. Kita beli outing kan. Boleh sudah. Cuak. Woi. Apa tu? Tira. Kena troll. Oh, dah, dah, dah. Baju lah dia. Oh, dah, dah. Betak je, betak ni. Sebelah tahu tak, saya serang pun. Duduk like boss. Like boss. Tapi dua orang kan. Seorang jadi, seorang jadi. Usah ni. Masih kira tahu. Pandai je ni. Aku gila. Lepas tu, dia pergi surat tangan. Oh, dia tolong. Lagi kita boleh lihat dulu. Tak boleh pecah. Kejap gini. Oh, dia kejap gini. Oh, oh, yeah. Eat yeah. This. Wui. Ah, ni. Yue, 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 yue. Yue. Ni, ni. Ibaraki kena. Ibaraki kau tahu. Sian ni. Kena. Mereka kawan nak tahu kan lawan tu. Tu lah. Ujih. Jangan gini. Kena kalau dia mati.